Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabilina Muhammadu alaihi wasallam. Sabilina wa alaihi wasallam. Sabilina Muhammadu alaihi wasallam. In. Sabilina Muhammadu alaihi wasallam. Sabilina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنة إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأثروا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم Wa in ata'tumuhum Innakum lamusrikun Sadaqallahul azim Wa zaru zahir al-ismi wa bafinah Dan tinggalkanlah dosa yang nyata dan yang tersembunyi Zahir al-ismi Dosa yang ternyata Wa dan yang tersembunyi Innal ladhina yaksibuna al-isma kerana sesungguhnya orang-orang yang berusaha melakukan dosa Sayyidzawna bima kanu yaktaribun Mereka akan dibalas dengan apa yang mereka telah lakukan Ayat sebelum ini menyatakan Larangan daripada mengambil makan binatang yang tidak halal sama ada tidak dihalal itu tidak disebelah dengan cara yang syar'i Ataupun disebelah ya, tidak disebut dengan nama Allah disebut nama Allah Ataupun ya, apa-apa saja lagi lah Yang telah dinyatakan hukumnya haram Tapi yang sebelum ini yang disebelah tidak dengan menyebut nama Allah Dengan pengertian-pengertiannya yang tertentu Seringkali manusia ini dengan perkara makan Bila ada dia ada selera padanya Selera sekali pun tak boleh Dia kata boleh dia kata boleh Dia tak boleh makan Sama ada atas nasihat agamanya tak boleh makan Sebab tidak disebut nama Allah Ataupun atas nasihat doktor Kerana dia kerana barang ni boleh merbahaya Boleh boleh merbahaya kepada kesehatannya Tak boleh dimakan Tak boleh Tetapi tetapi manusia seringkali kerana nafsunya Dia boleh langgar oh, ini dia bilang bila tidak ada yang halal tak ada yang halal yang haram pun kadang-kadang dicerobohinya ayat ini merujuk kepada orang yang seumpama ini mereka dinasihatkan katanya wazaru dan tinggalkanlah tinggalkanlah zahiral ismi wa batinah dosa-dosa yang zahir dan dosa-dosa yang batin apa makna dosa-dosa yang zahir dan dosa-dosa yang batin ahli-ahli tafsir mempunyai beberapa tafsiran Pertama sekali dosa-dosa zahir ini dosa yang dilakukan oleh anggota zahir. Anggota zahir ini, zahir al ismi, anggota zahir kaki tangan ini mencuri, merompak, uh, mengambil kepunyaan orang, menipu, menggelapkan barang-barang yang tidak baik yang tidak sepatutnya dilakukan ataupun uh, pecah amanah, umpamanya ini zahir al ismi. Dosa zahir. Dosa zahir tinggalkanlah Wabatinahu dan batinnya Batin ini amalan hati Amalan hati seperti dendam Marah orang, dengki, benci Pada orang dan suka membawa uh, Inilah kau-kau yang hati Jadi amalan manusia ini Terbagi kepada dua Iaitu amalan namanya A'malul kulub A'malul kulub amalan hati Dan yang satu lagi A'mal al -jawarih. A'malul jawarih maknanya amalan-amalan anggota lahir itu semua sekali ni zaru tinggal Tinggal Mengapa Mengapa mesti tinggal dosa ini Dosa ini menyumbang kepada keruntuhan Keruntuhan akhlak yang kita sebutnya keruntuhan moral Keruntuhan uh, ummah bangsa Keruntuhan semua sekali runtuh Apabila sesuatu yang dilarang dari sudut undang-undangnya Undang-undang haram sama ada undang-undang ini undang-undang manusia ataupun undang-undang undang Allah Subhanahu wa taala yang membuat begitu apabila dilanggar maka dia akan runtuh sayugizauna bima kanu yaqtarifun akan disebutnya kemudian pada akhir ayat ini mereka akan dibalas tidak ada satu dosa yang boleh membawa manusia bangkit manusia boleh maju manusia boleh boleh membina dirinya masyarakatnya agamanya dengan perkara yang haram haram ditutup pintu terus zahir al-ismi sama ada yang zahir ataupun yang batin semuanya ditutupkan dia boleh meruntuhkan ataupun ataupun maknanya zahir al-ismi wa batinah yang tersembunyi dosa yang tersembunyi dan dosa yang zahir macam mana dosa yang tersembunyi dan dosa yang zahir barang-barang <tuh> makanan yang tidak disebut nama Allah boleh jadi kita akan kata apa salahnya semua orang, -orang kafir Sebelah hai orang kape, orang kape, dia pun dia sebelah macam tu juga dia potong kalau leher juga. Nak potong saja pisau tajam jadilah agama dia sama saja. Yang sebelah dengan orang Islam sebelah ke, sebelah dengan kejutan elektrik ke, orang, -orang kape ke sebenarnya sama saja. Sebab sebabnya dia nak menumpahkan darah. Akal dia fikirnya begitu. Quran kata tidak, tak sama, tak sama. Kita sama nak kena sama itu pada zahirnya. Hakikatnya tak sama. Makanan dia memberi kesan sebenarnya kepada akhlak seseorang itu Ini amat dititik beratkan oleh kalangan ulama Seperti Imam Syafi'i dan lain-lain lagi Mereka ini menganggap mereka ini berpendapat Makanan dia boleh membawa kepada kepada uh, gelap hati Gelap hati ini kita tak rampak hidayat Tak rampak hidayat sebabnya ditutup dengan dosa Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi satu sangat-sangat eh, mementingkan kepada barang yang dimakan itu hendaklah halal terlebih kan dahulu. Jika tidak, jika tidak dia boleh mengganggu hafazan. Hafazan. Dulu, dulu zaman tak ada komputer, dulu orang hafal semua mengaji ni orang hafal. Hafal, dia panggil hifzul mutun, hafal segala matan. Nahu dia yang hafal, dia kira mengapa saja, faham tak faham tak kira. Sekarang ni dia ada barang lain boleh hafal Kita tak payah hafal Kita suruh komputer hafal Dia hafal habis Nak suruh hafal berapa kita Kita apa nak suruh dia hafal Dia hafal Kita duduk saja Kita buka je putar-putar tu Dia hafal Mudah dah sekarang ni Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi pada satu ketika Pada satu ketika Dia uh, Hujan pada waktu hujan kambing bertenduh dia bawa dia bawa bak uh, rumahnya rumah kami berteduh jadi dia ada masalah hutang dengan tuan kambing itu hutang dengan tuan kambing jadi dengan itu dengan itu pada satu hari pada satu hari dia minum susu kambing kambing yang pernah berteduh di bawah di bawah uh, di bawah rumahnya rumah lah kita kata bangsal kau rumah tak Kemudian dia menghafal, punya hafal susah nak, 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 nak ingat Ingat, sebabnya dulu dia hafal, saya nak sebutnya di sini Susah nak ingat Kemudian dia pun nak heran, mengapa biasanya tidak begitu hafazan ini Katanya tidak pernah, tidak pernah mungkin Tetapi hari ini mungkin Dia jumpa dengan seorang gurunya, namanya Wakil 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 nasihat kepadanya ini ilmu agama ini ilmu ilmu ini katanya jadi tidak akan diberi hidayah takkan ditunjuk kepada orang yang berbuat maksiat kamu selidikilah dahulu katanya apa dia perkara yang kamu lakukan pada petang semalam Syafi'i pun balik-balik-balik dia tengok oh dia minum susu susu kambing yang pernah berteduh di bawah bangsa waktu hujan dan dia ada hutang dengan orang tu dengan dengan tuan punya kambing itu. Jadi Imam Syafi'i bebas bimbang, bimbangnya barangkali ni dia nak ambil faedah dia beli susu dengan harga murah ke, agak ataupun apa-apa saja dia ambil manfaat sebelum daripada apa-apa. Jadi dengan itu katanya itu saja yang dilakukan oleh Imam Syafi'i, katanya lain-lain tak ada. Lalu Imam Syafi'i Mus'ayil, uh, dia orang zaman dulu dia sains saja, sains saja syairnya syakautu ila waqi'i su'ahizzi fa ila tarkil ma'asi wa qala li bi anna al ilma nur wa nur Allah la yuta li'asi katanya saya merayu kepada guru saya wakil tentang buruknya ingatan saya hafazan saya lalu dia menasihati saya supaya tinggalkan maksiat dia katakan dia nasihatkan saya tinggalkan maksiat kerana maksiat ini dia tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang uh, me, kepada pelakunya pelaku maksiat tidak akan diberi hidayah kepadanya oleh itu tinggalkanlah maksiat maksiat ini kita hidup sekarang ni cukup banyak maksiat datang dia datang ikut dalam rumah kepala ikut, ikut, ikut mata ikut telinga kita bawa bawa semua itu dah masuk ke dalam rumah kita masuk ke dalam rumah dia berapa dah channel berapa banyak macam-macam lagi tu ada dalam rumah kita ini semuanya ni dosa pada hakikatnya dosa hak dosa lah dosa hak mengajar Quran tu tak apalah mengajar Quran Quran hak tidak tu semuanya ini perlu kepada kepada penguasaan diri sendiri daripada dosa supaya pintu-pintu hidayah ini terbuka ayat ni menyatakan menyatakan dosa dan akibat daripada dosa itu katanya wa al izmi wa batinah tinggalkanlah segala dosa-dosa zahir dan dosa-dosa batin tinggal? yakni tinggal semua maksiat dah tinggal semua maksiat yang diharamkan tanpa mengira sama ada dosa itu dapat, dapat dilihat ataupun tidak dapat dilihat dosa itu berkenaan dengan makanan ataupun tidak berkenaan dengan makanan Islam mengizinkan kita kalau, kalau keadaan darurat boleh makan makanan yang diharam tapi hendaklah bergantung kepada setakat mana kita dikira darurat begitu jika tidak maka dia telah melanggar peraturan apakah akibat mereka yang melakukan dosa ini apa akibatnya katanya sayujzauna bima kanu yaqtarifun sayujzauna mereka akan dibalaskan dengan apa yang mereka lakukan itu tidak dinyatakan di sini dunia di dunia tak akan dibalas ataupun di akhirat tidak dinyatakan jika tidak di dunia dia balas di akhirat pun kita lebih-lebih lagi tak mau. Balas di dunia pun tak mau dengan sebab dosa. Kita harus simpan satu kenyataan satu satu keyakinan bahawa tidak ada apa yang haram ini kecuali ada ada yang halal. Ada pilihannya. Jika tidak ada pilihan yang halal barang itu halal. Barang itu halal. Barang yang haram dilarang Allah Taala kerana ada barang yang halal. Oleh kerana itu carilah yang halal Mengapa arak diharamkan sebab teh tarik ada Air teh tarik ada Oleh sebab itu haram minum arak Haram Tak ada teh tarik air tebu ada Ada Jus ada Banyak lagi perkara yang ada Satu saja yang diharam Yang diharamnya arak Yang halalnya begitu banyak Mengapa nak dia cari arak Itu sebagai contoh yang lain-lain pun demikian juga Mengapa zina diharam oleh Al-Ta'ala Mengapa sebabnya jalan perkahwinan terbuka lebar Terbuka luar, berkahwinlah bila-bila masa sekalipun Semuanya dipermudahkan oleh Islam Jadi dengan itu tidak ada sebab mengapa dosa itu perlu dipilih Dosa ini, dosa ini kadang-kadangnya kita tak tahu nak kata dosa dosa Sebabnya tak ada hadis dengan kita Nak cari ustaz dulu cakap hadis apa dia hadis mengapa tak boleh nak tanya hadis nak tanya dalil sebenarnya dia dalam hadis ada menyebutkan dosa ini sebelum daripada fatwa diberi hati kita dulu, -dulu beri fatwa bak. tanya hati dahulu hati kita rasa tak sedap tinggalkanlah perkara itu tak boleh dah tak boleh hati tak sedap walaupun orang lain memberi fatwa halal tetapi hati kita rasa tak sedap tinggalkan barang yang seumpama ini kerana ada barang yang kita yakin dan kita tidak ragu padanya sudah ada jadi dalam hadis juga menyebutkan al ismu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayhi an Dosa itu ialah barang yang anda tak puas, rasa ragu-ragu pada hati anda dan anda tak suka kalau itu diketahui orang. Kalau kita ambil sesuatu yang kita rasanya ragu, kita madu nak cakap kepada orang. Madu nak cakap. Semalam bawa balik uh, bertukar selipar, selipar di masjid selepas saya buruk dah buruk kemudiannya ambil buat balik hak, hak baru sekali rasa rasa macam mana kalau kita cakap kepada orang rasa mana selesa atau tak selesa cakap kepada orang kita tak selesa kita boleh cakap kepada orang kita balik selepas putus buat balik selepas, kita hak baru lagi atau boleh kita cakap berani cakap tapi kalau bawa balik cari hak mana selipar hak baru sekali bawa balik ganti selipar kita buruk mencuri orang apa maknanya? Hati kita kata berdosa Belum pada ada Tak payah baca hadis Tak payah nak, nak, nak cari hadis Hati kita rasa dah berdosa Memang pun salah Salah Niat kita salah Mudah saja untuk mengetahui dosa dan tidak dosa Barang-barang yang hati kita merasa tidak puas tak, tak jelas Artinya barang itu salah Tinggalkan Khuzma safa wa da'ma kadir Ambil yang jernih Buang yang keruh dalam hadis ada menyebutkan dalam Quran pun ada menyebutkan apabila seorang ini berbuat dosa dan dibimbangi dosa ini akan menjejaskan kehidupannya rezekinya jadi pendek bala akan terdedah kepada bala dan berbagai-bagai lagi hadis menjelaskan kepada kita hendaklah lakukan segera kebaikan selepasnya innal Hasanat yuzhibun sayyiat amalan kebaikan akan menghapuskan amalan kejahatan dosa kita lakukan, kita lakukan dosa dosa, selepas dosa ini segera melakukan kebajikan itu kaedah untuk membersihkan dosa yang dilakukan sama ada, jika dosa besar taubat, tapi dosa kecil, memerlukan kepada taubat, selain daripada itu, segera berbuat dosa, bismillah yang sedekah, barang siapa melakukan satu kejahatan satu dosa, lakukan satu kebajikan kebajikan tetapi berpasang berpasang ni maknanya satu dosa buatlah dua kebajikan dua kebajikan bersedekah dua perkara inna innal hasanati yuhibbun dosa dosa dihapuskan oleh kebajikan yang dilakukan selepasnya dalam hadis menyebutkan atbi'is sayyi'atal hasanata tamtuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ikutilah susulilah amal kejahatan dengan amal kebajikan dan bergaullah dengan orang ramai dengan cara yang terbaik ini orang mukmin apabila melakukan dosa dia ada kaedah dia ada kaedah dia dia ada cara dia sendiri caranya ialah segera balik kepada Allah bertaubat dan segera melakukan amal kebajikan selepasnya itu caranya tidak bermakna orang mukmin orang Islam dia tidak pernah melakukan dosa Manusia tidak maksum Manusia mempunyai nafsu Manusia mempunyai berbagai-bagai Dorongan untuk melakukan dosa Tetapi mereka ini tidak Tidak uh, uh, Sentiasa Sentiasa melakukan amal kebajikan Untuk membersihkan dirinya daripada dosa Seterusnya Wa la ta'kulu mimma Lam yuhtarismullah Allah